Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat datang pada yang dapat peluang masuk. Sebenarnya tajuk ni diberi oleh salah seorang coach, coach yang sedang meningkat, yang berusaha cari jalan bagaimana untuk mempertingkatkan lagi kita usaha-usaha untuk menjalankan proses coaching dan berusaha untuk mendekati usahawan, termasuklah tenaga pengajar, pensyarah, guru-guru dan juga usahawan. Jadi saya ucapkan selamat datang dan terima kasih di atas kesudian tuan-tuan dan perempuan melapangkan masa. Ini Rabu, besok Khamis. Saya purposely start at 9:40, 9:35, 40. Semua agak semua boleh masuk. Jadi keep on following because as we go along, there will be more announcement, pengumuman, benda-benda terbaru. Pernahkah anda mendengar perkataan coach juga perlu di coach dan di mentor? Okay? Sebab coach pun macam kamu, macam kita semua, dia biasa saja. Tetapi dia ada keistimewaan, mampu untuk mendengar, berkebolehan, membantu sama-sama. Ya, dengan arti kata, kedua-dua orang berperanan yang penting, iaitu seorang coach atau seorang coachee atau klien berperanan. Kedua-dua berperanan penting untuk menjayakan, because ini adalah ke atas keperluan dan kehendak pelanggan yang memerlukan perkhidmatan kita untuk menjadi coach. Kadang-kadang pelanggan yang datang kita, dia akan memerlukan coach, dia nak di mentor. Kadang-kadang dia hendak kita jadi coach. Kadang-kadang dia hendak kita jadi consultant. Dan yang mana tak boleh di coach, dia pergi kepada counselor, right? Dan coaching lah ada berbagai-bagai teknik dan sebagainya. Dan setengah daripada counselling tak boleh, dan tak pergi terapis. Dia pergi plus hipnoterapi dan sebagainya. Banyak kawan-kawan kita yang berjaya dalam bidang hipnoterapi. Dan juga guru-guru hipnoterapi, kawan-kawan kita juga, dan juga pakar-pakar NLP dan sebagainya ada di dalam pasaran. Jadi untunglah saya point dan masuk di sini, mendengar bagaimana keperluannya seorang coach pun memerlukan di coach dan di mentor. Jadi untuk kita jadi seorang coach yang baik, kita perlu di coach supaya kita merasai bagaimana perasaan seorang yang kita di coach. Ini sekadar kita mencerita coaching, sedangkan kita sendiri tak pernah rasa macam mana di coach. Bagaimana berlakunya gundah gulana keadaan semasa di coach. Bagaimana berlaku kedamaian, keseronokan apabila kita berjaya mencari sesuatu solution yang kita bawa dengan harapan bahawa melalui percakapan, proses coaching membantu kita lebih berjaya. Ya, selalunya yang mana yang belajar dengan saya diperlukan ya melalui proses coaching. So kurangnya 3 kali, sama ada direct, indirectly. Dan proses coaching ni satu tingkat dia meningkat ya. Baru dia rasa, oi macam tu coaching. Jadi seorang coach pun dia akan merasa bagaimana dia menjalankan teknik coachingnya. Sama ada dia sendiri rasa puas atau tidak, ataupun dia sendiri rasa kelang kabut, ataupun dia rasa sangsi dan sebagainya. Ini perlu diatasi oleh seorang coach. Dan coach memerlukan bimbingan dan pengalaman daripada orang yang berkebolehan, berkemampuan, yang mempunyai pengalaman yang luas dalam bidang coaching. Alright? Sebab coaching ni silap guna dia jadi counselling, silap guna dia jadi mentoring, silap guna dia jadi hipnoterapi, silap guna dia jadi terapis. Jadi kita kena tahu, kadang-kadang kita perlu pula bantuan pada orang yang membantu kita. Saya bagi umpama, misalnya kalau dulu kita timbang, beri barang, kita ada besi, batu, besi yang dia kata 1 kilo, dia tak 1 kilo, atau 500 gram, dia tak 500 gram, maka dia timbang. Jadi penimbang tu sendiri dia perlu kita collaborate, dia pergi check balik betul ke yang ni berat dia 500 gram ataupun 1 kg, betul ke? Sekali-sekala lama-lama penimbang tu pun dia akan haus. Jadi dia kena collaborate, dia kena pergi balik menentukan betul dia punya berat 1 kilo. Okey. Macam tu juga kita belajar membaca Quran, kita memerlukan guru-guru yang mantap, hafiz-hafiz yang berkelaman, dan orang yang memang fasih dalam bidang sebutan, letak lidah dan sebagainya. Seringkali bila kita berumur, tenaga kita, secara kita pun makin berubah hari, kita selalu kena mengamalkan. Jadi tentu hafiz dia tiap-tiap hari baca sampai 5 juzuk, 10 juzuk, 15 juzuk, ya. Itu keperluan.
Jadi kita peringkat yang bawahan ni, ya, yang selalu kerdil bandingkan dengan ilmu-ilmu Allah yang lain. Kita pun memerlu juga. Dan kita boleh pakai teknik yang digunakan dalam melatih kita sebagai orang Islam, melatih supaya pendengaran kita lebih tajam. Jadi soalannya, coaching merupakan satu perjalanan, tuan-tuan dan puan-puan. Coaching adalah perjalanan yang dilalui oleh seorang coach, dan juga termasuk kalau orang kita coach tu seorang coach atau klien, dia pun sama-sama di dalam peringkat perjalanan menuju kepada satu destinasi. Jadi tentulah berlaku sedikit sebenarnya exploring atau dia eksplorasi, dan masalah isu-isu akan timbul, ya. Sebab tu walaupun kita dah belajar coaching 10 tahun 20 tahun yang lalu, kita kena update, kena mimpak balik berguru. Sebab orang makin pandai, klien makin pandai. Takkan kita nak duduk pemikiran developmental stage kita pun masih di tahap yang sama. Kita kena meningkatkan lagi seiringan dengan perkembangan masa. Sekarang ini dah keluar 5G, dah keluar IR 4.0. Jadi kita pun kena berusaha macam jalan mempertingkatkan teknik, pertama sekali pendengaran kita. Jadi mengapa perlunya? Okey, ini yang kita dapati. Yang sekarang ni kalau tengok luaran, sebelum kita cakap pasal coaching, apabila kita meningkat umur macam saya ni pun, kita selalu akan berlaku, kita kata kekurangan concentration dan attention. Ingat? Concentration dan attention. Dua perkara ni memang diperlukan oleh seorang coach. Kalau kita tak bertenaga, kita tak boleh nak concentrate, kita tak boleh coach. Kalau kita tak boleh fokus attention kita pada klien, kita tak boleh coach. Jangan kita duk asyik bercakap, kita tak mendengar apa yang diperkatakan oleh klien. Dan masa tu hanyalah terhad. Mungkin nak ambil maksimum sejam ataupun 45 minit pun dah cukup dah. Dan bagi meletih dah setengah orang coach kalau tak dilatih. Yang kedua, kita mesti memahami self-aware diri kita. Who are we? Siapa kita? Dan siapa pelanggan di depan kita? Jadi, ini semua memerlukan attention, concentration dan empathy. Banyak orang sebut empathy. Tapi saya tengok bila mereka buat coaching, tidak berlaku empathy. Hanya 50% saya melihat berlaku empathy. Mengapa? Satu, kita tak boleh fokus. Fokus attention kita tu tak tumpu. Yang kedua, kita tak concentrate. Dan seterusnya lah, kita kena tahu the basic skill how to develop the relationship. Kepercayaan tu wujud. Sebab kadang-kadang kita coach seseorang tu, kita tak kenal dia. Sebab kita tahu maklumat yang dia beri kepada kita diri dia, dan di waktu pertemuan kita awalan sembang dengan dia, kemudian di proses coaching yang kita jalankan. Jadi bukannya mudah, okay, to establish the relationship, nak letak hubungan yang baik antara coach dan klien. Dalam proses itulah kita memerlukan satu skill yang kita katakan skill how to develop relationship. Maka di sinilah berlakunya peningkatan ilmu, pengalaman yang perlu kita usahakan supaya dapat banyak bantuan daripada sahabat-sahabat coach kita yang lain. Jadi soalannya, bagaimanakah perlunya peningkatan ini, improvement ni? Satu ialah kita nak check balik. Kadang-kadang macam ni lah, kalau kita dengar lecture apa sekalipun, tengah-tengah tu kita teringat, handphone tak tengok lagi lah. Betul juga kan? Ada mesej masuk, ada WhatsApp. Kalau orang ada Facebook, tengok Facebook. Jadi kita selalu ada gangguan. Jadi kadang-kadang fikiran kita melayang ke lain. So kalau keadaan macam tu berlaku semasa coaching, tuan-tuan dan perempuan, maka kita dah kadang-kadang kita tak mendengar, mengikut cara pemikiran, sebutan, emosional yang dilahirkan oleh seorang klien di depan kita. Dan kalau dah begitu berlakunya, maka di situlah seringkali saya dihubungi oleh coach-coach. Ada juga coach yang begitu lama, dah 15 tahun, 20 tahun pun ada. Setengah tuan-tuan tak tahu apa, dah 20 tahun. Dan ada, jadi mereka ni pun setengahnya tak memerlukan certification, memang mereka berpengalaman. Cara dia datang mendekati saya pun menzahirkan bahawa memang mereka berpengalaman. Because they are very honest, they tell me straight away what is lacking, apa yang